Baik, dalam pada itu, dua adun PAS terbabit sedia dipecat PAS kerana sokong Wan Azizah. Mereka berpendapat langkah itu penting memastikan Selangor kekal di tangan Pakatan Rakyat. Daripada 15 adun PAS, hanya Sa'ari Sungip dan Hasnul Baharudin yang menyatakan pendirian sebelum pimpinan PAS pusat bermesyuarat Ahad ini. Dan saya menganggap bahawa mengukuhkan to secure Selangor government kepada Pakatan Rakyat adalah satu yang tidak bertentangan dengan dasar-dasar PAS dan saya akan mempertahankan pendirian tersebut. On the 17th, PAS Central Committee will sit and decide on the ambition of the candidacy. And if PAS rejects Wan Azizah as a candidate, then how will your position be then? Saya berpegang kepada apa yang telah saya tanda tangani menyokong Datuk Seri Wan Azizah. Walaupun Central Committee rejects. Yeah. Including turning independent yourself. Saya. Kalau itu kesudahan di antara pendirian parti dengan pendirian saya, saya bersedia. The party decides that they do not want Wan Azizah. Then what will your stand be? Apa ya? Itu kita pulangkan balik perbincangan lah. Maknanya kuasa itu bukan hanya terletak kepada cadangan daripada parti, juga terletak kepada persetujuan sultan. Jadi kita akan berbincanglah. Kalau sekiranya kita berbincang sebaiknya, akan ada persetujuan yang terbaiklah. Ya, yang penting tak sekali mesti turun.